Juli. Kutang, dokter kutang. Down, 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 down. Wes soro iku. Soro. Soro. Lando. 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 Sako! Lu pecote mole. Pecote mole. Wes api, api pecote. Menang pecut. Pecut. Menang di bar. Menang di ini, menang di. Pecut. Gue anoman yang ini. Lagi kira cengi kira cengi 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 melaju kelu kelu cengi melaju kelu. Nah, iku. Ah, kena.